Okay, so selamat petang kepada semua pelajar yang ada pada hari ini. So, terima kasih dan tahniah kerana berada di kelas walaupun kita sudah berada di hujung-hujung minggu sekarang ni kan. Maksud cikgu sekarang ni sudah berada di uh, hampir tamat kita punya semester. Okay. Cuma cuma sekarang ni masa kita bersemuka tu belum tahu lagi. Kita harap bulan September tu dah boleh masuk lah. Okay. And then uh, sekarang ni topik kita semua dah habis. Sekarang ni kita minggu ke-15 kan? Ke minggu ke-16? Minggu ke-16. Okay. Sekarang ni kita sekarang berada di minggu ke-16. Topik kita sudah uh, sudah selesai. Cuma sekarang ni kita hanya fokus kepada Melengkapkan PB lah. Cuma ada beberapa uh, orang yang memang sudah lengkap tak apa. Kamu just ikut follow kelas kita hari ini uh, untuk sesi ulang kaji lah. So sesi pada hari ini lebih kepada untuk membantu kawan-kawan kamu yang belum selesai PB uh, untuk melengkapkan PB mereka lah. So cikgu akan bagi macam mana tips untuk menjawab PB supaya lebih cepat mereka untuk selesai. Okey. Lepas sesi ni, a uh, cikgu akan upload video rakaman ni dan cikgu akan bagi kepada mereka yang belum lah. Okey, harap a uh, yang harap yang belum lengkap PB boleh a uh, ambil peluang ni untuk buat. Okey, sebab cikgu memang akan bagi contoh jawapan Uh, penerangan, lepas tu kamu boleh buat lah macam mana cara, okay so mungkin uh, cara pengiraan markah dia lebih berbeza daripada yang sebelum ni lah saya share screen dulu Okey, sekarang ni adalah kamu punya PB. Okey, uh, yang kuning-kuning ni adalah markah yang belum lengkap lagi lah. So, sekarang ni hanya uh, beberapa orang sahaja yang sudah lengkap. Okey, tanya kepada yang dah lengkap. Kamu hanya tinggal untuk ulang kaji uh, sahajalah. Kamu just tunggu masa untuk bersemuka dan sesi ulang kaji... P.A. Uh, teori dan amali. Okay. Sebab kamu punya P.A. dah selesai. So kamu dah boleh... Uh, apa orang kata? Bersenang-lenang dululah. Okay. Yang lain yang belum selesai. Cikgu masih bantu kamu. Okay. So kalau kamu tak dapat nak selesai minggu ni. Cikgu kena keluarkan surat. Okay. Itu dia punya... Uh, apa ni? Dia punya... Kita cakap... Dia punya syarat lah. Okay sesiapa yang belum selesai sehingga hari Selasa, okay, esoklah. lah, uh, cikgu kena keluarkan surat dan bagi kepada parents yang menyatakan uh, tugasan belum dihantar. Okay, peringatan tugasan belum dihantar. Okay, so cikgu harap yang belum, uh, mungkin majoriti sudah dalam ni, kepada yang belum, Uh, sila selesaikan tugasan pada hari ini. Okay, hari Isnin ni sehingga malam ni lah. Uh, pada samping tu kamu boleh apa ni? Hantar terus kepada cikgu sama ada melalui WhatsApp, melalui Google Form ataupun apa-apa medium yang kamu rasa dapat. Okay, kalau ada masalah boleh inform cikgu lah sebab cikgu fleksibel. Okay, cikgu tak mm, pilih pun cara mana pun. Okay dan hanya uh, apa ni ada orang seorang student dia belum melengkapkan even satu pun PB so itu agak bahayalah okey bahaya nanti satu cikgu tak nak kamu buat sebab waktu bersemuka nanti mungkin hanya mengambil masa beberapa hari sahaja lepas tu kita akan fokus kepada PA so cikgu tak nak kamu uh, stres pada hujung-hujung hujung-hujung uh, minggu itulah Okay, kalau kamu tak siap juga, okay, walaupun dah ada surat amaran semua, cikgu takut nanti waktu last tu kamu akan stres. So, bila stres kamu tak dapat buat kerja. Bila sampai saat tu kamu tak hantar tugasan, cikgu kena bagi markah kosong lah okay, untuk kamu punya PB. So, memang tak ada choice lain. Okay. So, harap yang uh, yang berada dekat kelas cikgu hari ini Uh, ambil berat tentang PB kamu lah. Okay, uh, so yang lain, okay, yang kuning ni bermaksudnya belum lengkap lagi lah. Okay, yang ni adalah kita masuk dengan amali. So, cikgu dah buat uh, beberapa sikit perubahan untuk peratus PB. Okay, kalau sebelum ni, cikgu cakap quiz 2.5, 2.5 kan? So, sekarang ni, Cikgu akan ubah kuis adalah 5%. Kuis 2, 5%. Ujian 1, 2.5%. Ujian 2, 2.5%. Ujian tiga adalah lima peratus. Dan amali sama, still sama lima puluh peratus. Okay, so totalnya adalah tujuh puluh peratus untuk PB. So nilai dia agak besar. So sesiapa yang dapat dah selesai amali ni, dia memang uh, automatically akan dapat lima puluh peratus. Lima puluh peratus markah. 50% tu memang dia dapat free lah. Okay, jadi kepada yang belum belum hantar kepada cikgu, uh, tolong hantar dengan segera lah. So Amali ni, dia, dia tak ada cara lain kamu hantar. Kamu kena hantar WhatsApp. Okay. Nanti cikgu akan ulang balik sekali lagi kepada yang belum lah. Kepada yang sudah, uh, take it as uh, ulang kaji untuk kali ini. Okay. So nama-nama ni nanti yang ada kuning ni cikgu akan PM juga yang belum lengkap supaya kamu buat dapat buatlah untuk minggu ni. Okay. Sebenarnya kuis kita PB teori kita hanya tiga sahaja iaitu kuis satu, kuis dua dan ujian. Okay. Tetapi ujian ni cikgu dah pecahkan jadi tiga. Sepatutnya ujian satu, ujian dua, ujian tiga ini adalah satu ujian. Maksudnya bahagian A, bahagian B dengan bahagian esei. Okay, cuma sekarang ni cikgu dah pecahkan dia jadi tiga lah. Sebenarnya dia hanya satu saja. Okay. And then kita ada satu amali. So itu hanya ulangan sahaja. Okay, kita tengok kepada teori. So hari ni kita just ulang kaji saja. Okay, ini adalah teori. So ini adalah kuis satu. Kuis satu. Hanya seorang seorang lagi yang belum jawab, okay? Uh, so quiz satu di simple sahaja, hanya tekan, hanya klik. Okay, dia macam soalan ABC. Kamu just klik saja soalan A ataupun A ataupun B ataupun C ataupun D. Okay, kamu tak perlu type, tak perlu apa, just uh, buka link dan type dekat font sahaja. Okay, dia tak perlu kamu fikirlah kamu maksudnya jawapan dia memang ada dalam ni kamu just kena pilih jawapan yang betul lah kamu rasa betul okey okey itu antara kuis satu kuis dua hanya beberapa orang yang dah jawab okey cikgu rasa 15 ke 16 orang ada yang tak termasuk dalam ni lah sebab ada yang hantar secara uh, apa ni WhatsApp kepada cikgu so soalan satu kepada yang belum jawab Okay. Soalan satu, senaraikan item yang diperlukan dalam borang senarai semak. So, kamu just hanya perlu senaraikan sahaja. Nombor satu, letterhead. Ini contohlah, nombor satu letterhead. Nombor dua, nama syarikat, maklumat, peralatan, kategori. So, item ni adalah yang berada pada jadual senarai semak. Okay. Ingat lagi tak jadual senarai semak? Okey, ni adalah contoh jadual senarai semak lah. Macam yang kamu buat amali itu. So, dia ada. Yang mana tadi? Okey, dia ada letterhead. Okey, letterhead dekat sini. Lepas tu, dia ada nama syarikat, nama juruteknik, peralatan, tarikh. So, semua memang ada dekat sini lah. Okey, kamu boleh ambil saja Dan senaraikan. Senaraikan bagi yang bagi kepada 10 orang yang belum jawab lagi lah. Okay, senaraikan semua sampai 10 senarai. Cikgu cek kalau okey, dapatlah 10 markah. Okay. Uh, tu untuk kuis 2. Okay. And then tu soalan 2. Berada pada topik 4. Okay. juruteknik perlu menghantar keputusan laporan pemeriksaan kepada ketua atau pihak atasan. Uh, sebagai bukti kawalan kualiti telah dijalankan. Senaraikan butiran yang diperlukan dalam laporan pemeriksaan. So, butiran yang diperlukan ada pada topik 4. Kalau kamu nak tengok balik uh, apa ni? Kertas merangan semuanya berada pada topik 4 iaitu kaedah yang digunakan, jadual kalibrasi, senarai semak pemeriksaan tempat kerja dan juga senarai semak pemeriksaan peralatan. Okay, ada juga yang jawab. Uh, jawapan yang lebih kurang. Okay, memang cikgu accept lah. Okay, kalau ada jawapan yang macam cikgu rasa uh, ada kaitan dengan uh, butiran butiran ni, memang cikgu akan bagi markah juga. Tak semestinya ikut 100% seperti inilah. Okay, dia ikut juga cara kamu jawab. Okay. And then topik soalan seterusnya adalah pada pada kategori topik ketiga, iaitu kertas penerangan tiga lah. Sebelum sesuatu produk dihantar kepada pembeli atau pengguna, syarikat perlu melakukan pembungkusan produk. Apa fungsi dan peranan pembungkusan tersebut? So jawapannya very simple, mengekalkan keselamatan, melindungi produk, menarik perhatian pembeli, memudahkan untuk dibawa, meningkatkan mutu dan juga menyimpan atau melindungi produk. So kalau ada jawapan lain yang berkaitan pun cikgu akan terima juga. Okay, mungkin yang dah uh, jawab sebelum ni ada soalan, ada jawapan dia lain kan? Tapi cikgu tanda betul. Maksudnya jawapan kamu ada kaitan lah. Okay. So, kalau ada enam poin yang berkaitan, memang cikgu akan bagi full mark. Okay, kalau tiga saja, tiga markah lah. Kalau dua, dua markah. Macam tu. Okay, and then pada topik ketiga, setiap produk yang dihasilkan perlu melalui proses kawalan kualiti supaya mematuhi piawayan lah senaraikan perkara yang perlu dibuat dalam pelaksanaan kawalan kualiti bagi produk elektronik so soalan dia maksudnya apa yang kamu kena buat dalam pelaksanaan... kita sambung lagi sekejap uh, tadi dah sampai topik ketiga kan apa senarai yang perkara yang perlu dilakukan dalam pelaksanaan uh, dalam pelaksanaan kawalan kualiti. Okay. So dia punya pelaksanaan. Kamu boleh fikir secara general juga. Kamu kena periksa dia punya bahan mentah. Kamu kena periksa dia punya fungsi. Kamu kena periksa dia punya keadaan fizikal. And then dia punya keselamatan. Bungkusan dan kaedah dia macam mana. Okay. Kaedah pemeriksaan per dia macam mana. So basically dia lebih macam itulah. Okay, dia tak semestinya kamu kena uh, tengok nak cari nota apa semua. Okay. In case soalan ni keluar pada PA nanti, okay, kalau dia tanya apa perkara yang perlu dibuat dalam pelaksanaan kawalan kualiti. Maksudnya benda tu adalah aktiviti yang kamu kena buat dalam uh, untuk mem me me memeriksa kualiti. Okay. So benda ni memang kamu buatlah, tak kisah. Uh, tak kisah kamu beli barang ke apa, memang kamu akan buat. Betul tak? So, antara salah satunya kamu buat adalah dia pun cek fungsi dia dengan cek keadaan fizikal. Okay, itu adalah contohlah cara kamu menjawab. Okay. And then topik tiga, empat contoh jenis pembungkusan produk yang biasa digunakan. Eh, ini pun soalan uh, uh, general juga. Okay, maksudnya kamu boleh ikut kamu punya secara apa ni? Uh, kamu boleh fikirlah secara secara general. Okay, maksudnya memang berada di sekeliling kamu pembungkusan secara contohnya secara kotak, tin, plastik, bubble wrap. Okay, so benda tu memang ada kamu sendiri sentiasa nampak. So itu adalah untuk kuis dua kepada yang belum lengkapkan kuis dua. Cikgu harap uh, kamu dapat buka link yang cikgu dah share. Okay, buka link and then uh, tolong tag jawapan dia dekat sini dan hantar kepada cikgu. Okay, sekarang ni hanya beberapa orang saja yang dah respon. Okay. So mungkin ada yang dah respon melalui uh, WhatsApp. So tak apa, kita memang cikgu akan accept jugalah kamu respon WhatsApp ataupun Google Form, dua-dua cikgu terima. Okay, and then kita pergi kepada, okay, kuis dua dah selesai. And then kita pergi kepada ujian bahagian satu, okay, ataupun ujian satu. So ujian satu ini adalah secara ABC sahaja ataupun jawapan secara objektif lah, Aa, ada aneka pilihan soalan betul atau salah. So kamu just klik sahaja jawapan yang betul. Okay, kamu rasa betul, kemungkinan betul lah. Sebab kamu kita tahu mana satu jawapan betul kan? So just klik sahaja. Okay, tak ada aa, soalan dia pun tak begitu susah. Okay, soalan dia memang basic knowledge juga. Uh, 10 soalan pilihan dan 10 soalan betul atau salah. Okay. So, uh, kamu hanya perlu klik betul ataupun salah lah untuk soalan untuk soalan uh, bahagian satu ni. Ujian bahagian satu. Okay, ujian bahagian satu hanya beberapa orang juga. Uh, hanya 13 orang yang dah respon. Cikgu harap yang lagi 11 orang tolong respon dan hantarlah Okay, soalan cikgu memang tak banyak and very simple. Which is kamu boleh siap dalam masa lima minit pun kamu dah selesai. Okay. Jangan, <coughs> jangan fikir terlampau complicated lah. And then kita ada ujian bahagian dua. So ujian bahagian dua adalah uh, ujian struktur ataupun jawab soalan tempat, uh, jawab soalan lah isi tempat kosong. Okay? So jawab uh, Soalan dia senaraikan uh, dua peralatan PPE. So uh, dekat dekat kita punya elektronik ataupun dekat dunia ni memang banyak jenis peralatan PPE kan. Apa-apa yang kamu masukkan? Contohnya boot ke ataupun pelindung mata kah, helmet kah, semua cikgu uh, accept. Okey, semuanya jawapan betul lah kecuali kamu jawab soalan jawab benda yang tak logik baru cikgu cikgu kan cikgu tak akan ambil markah. Tapi kalau logik, cikgu akan ambil juga. So, dia banyak. Okay. So, antaranya adalah pelindung mata, helmet, kasut, tepung sarung tangan. Okay. And then soalan seterusnya adalah uh, soalan raja sebab dan akibat. Apa fungsi dia? So, banyak pelbagai jenis jawapan yang kamu boleh uh, dapat. Okay, ada yang cikgu tengok mungkin dia Google ataupun mungkin dia ambil dari nota ataupun mana-mana source yang kamu dapat. kalau ada key point tersebut, memang cikgu akan bagi dua markah. Okay, antara contoh jawapan adalah digunakan untuk memudahkan kita mengenali akibat yang berlaku hasil daripada beberapa faktor yang merupakan sebab-sebab berlakunya akibat ini. Okay, ini adalah contoh jawapan. Okay. So kamu akan dapat jawapan yang berbeza lah kalau kamu Google. So cikgu akan accept jika soalan eh, jawapan tersebut uh, ada kaitan. Okay. And then soalan keempat, senaraikan um, dua garis kasar yang merangkumi bom. Okay. So jawapannya pun pelbagai. Kita ada bom level, part number, uh, sorry, part name, face, description, quantity, unit of measure, procurement, type, Reference Designator dan Bomb knots. Okey. Dia banyak garis kasar yang, merangkum, yang terdapat pada bomb. Okey. Pada bomb itulah. So, kamu boleh senaraikan dua ataupun uh, sesiapa yang dapat jawapan yang lebih kurang macam ni, tak kisah ada dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris, cikgu akan bagi dua markah. Okey. Yang ni banyak yang dapat jawab. Okey. And then, apakah yang dimaksudkan oleh tindakan dalam proses kawalan. So, ada juga yang pelbagai jawapan. Kalau cikgu rasa dia punya jawapan tu lebih kurang ataupun ada key point dia memang cikgu akan bagi dua juga. So, contoh jawapan adalah kaedah yang digunakan, jadual kalibrasi peralatan, senarai semak, pemeriksaan, senarai semak, pemeriksaan, peralatan. Okay, ini adalah contoh lah, contoh jawapan yang dimaksudkan dengan tindakan dalam proses Kawalan. Okay. So, kepada yang uh, tak tahu mana nak dapat jawapan. So, after this, cikgu akan bagi dia punya recorded. Okay, Di, eh, kamu, apa ni video recorded ni. So, harap dapat membantu kamu untuk melengkapkan ujian bahagian 2 ni lah. Supaya lebih banyak lagi orang dapat complete pada hari ini, Okay. Cikgu harap cikgu dapat habiskan kita punya kelas before 330 sebab cikgu nak bagi peluang dan uh, memastikan semua yang belum jawab tu jawablah. Okay. And then kita ada ujian bahagian tiga. So ujian bahagian tiga ni is very very simple and very easy. Okay. So kenapa cikgu cakap sangat senang? Sebab uh, jawapan dia memang sudah ada. Tugas kamu hanya untuk lukis semula secara manual guna pensel, guna pen, guna marker or apa-apa apa-apa uh, yang kamu boleh guna lah. Okay. So jawapan dia memang sudah ada cikgu pernah bagi. Okay. So soalan satu dia cakap lukis satu graf berdasarkan jadual ni. So jadual ni memang kita sudah bincangkan I think sudah tiga kali kita bincang. Okay daripada kelas sebelum sebelum ni pun kita dah bincang. So apa yang kamu kena buat adalah uh, kamu just tengok jadual yang cikgu pernah bagi ni. Ingat tak? Uh, nota. So uh, kamu kena lukis secara manual. Lukis sendirilah guna pensel, pembaris, lepas tu color, color pencil Okay? Banyak banyak yang dah jawab uh, lukisan mereka sangat menarik lah, sangat kemas. Okay, kenapa cikgu buat macam ni? Sebab bila kamu lukis semula, it's a way of learning. Okay, itu adalah cara, salah satu cara pembelajaran lah. Di mana kamu tahu macam mana nak buat uh, jadual yang lebih menarik. Which uh, cikgu maksudkan, you can make a very interesting graph lah selain daripada kamu tengok. Okay, in case kamu buat, kamu ambil nota cikgu and then copy paste the gambar gambar ni kamu copy paste, letak dekat dokumen, cikgu memang akan reject lah. Which means cikgu memang takkan terima. So, kamu memang apa-apa pun kamu kena lukis balik semula. Okay. And then soalan kedua dia minta um, anda dikendaki menjelaskan sebab-sebab terjadinya masalah tersebut. Okay. So, the best way kamu nak jelaskan adalah menggunakan rajah sebab dan akibat. Ini pun sangat senang. Cikgu pun dah bagi contoh. Okay. Contoh ni dekat nota yang cikgu dah bagi. So tugas kamu hanya kena buat balik dia punya gambar rajah tulang ikan ni. Okay. And then kamu kena ikutlah. lah manusia, mesti ada manusia, bahan, kaedah, alam sekitar dan mesin. Okay, yang tu, tulang kecil ni, It depends on you sama ada kamu nak ikut ataupun kamu nak ubah sendiri pun betul. Betul juga. Tak ada yang salah. Okay. So, once kamu dah upload dekat uh, apa ni, Google Form ni, kamu akan dapat automatic 20 marks for this. Which mean, kamu dapat 5% lah. So, cikgu harap sangat, minta-minta sangat uh, kepada yang belum, tolong buat sebab uh, kalau kamu tak buat, sangat rugilah. Okay, sebab dia jawapan pun sudah ada, kamu hanya kena rajinkan diri untuk buat dan untuk hantar. Okay, kalau ada masalah hantar, okay, cikgu rasa bukan tujuh, ada lagi beberapa orang. Mungkin sembilan atau sepuluh yang dah hantar, tapi dia hantar melalui WhatsApp pun cikgu terima juga. Okay, cikgu memang akan simpan kamu punya kerja dan akan semak dekat situ lah. Okay, so very simple, just upload kamu punya gambar, kamu punya lukisan, ambil gambar, lukisan, upload dekat Google Form ataupun WhatsApp kepada cikgu. Okay, dia memang tak susah pun. Okay, ini, ini kepada yang belum jawab lah. Okay, next adalah Amali. Okay, Amali pun beberapa orang lagi belum jawab. Okay, yang dah jawab hanya 1, 2, 3, 4, 6, sembilan, sepuluh, sebelas orang sahaja yang dah jawab. Okey. So, hari ni cikgu harap yang belum jawab, tolong uh, lengkapkan. Pun senang juga. Kenapa cikgu cakap senang? Sebab uh, cikgu dah bagi contoh jawapan. Okey. Cuma syaratnya sekarang ni uh, kamu kena mm, buat secara tulis tangan. Okey. Dia ada dua syarat kan cikgu tetapkan. Yang pertama, kalau nak buat word, kamu tak boleh ikut 100% macam contoh. Okay. Tapi kalau kamu memang tak ada idea, you can use the example, tetapi kena buat tulis tangan. Which means kamu kena uh, reka lah dia punya, dia punya logo, dia punya jadual. Memang kamu kena Uh, apa ni kamu kena type sendiri bukan type tulis sendiri guna pensel dan pen okey so ada dua contoh sini lah daripada Sony dan juga sama daripada Sony okey dua contoh yang cikgu boleh bagilah so kamu boleh ikut contoh cuma nama lah nama kamu kena tukar je teknik dan dia punya disediakan oleh ni dan juga tarikh okey So, sebelum kamu hantar, pastikan kamu sign lah sebab dia memang ada markah untuk sign. Okey, kalau kamu tengok dekat sini hasil kerja, uh, dia ada kategori, keterangan aktiviti, status, catatan, tanda tangan penyedia laporan dan tanda tangan pengesahan ni. Tanda tangan pengesahan ni cikgu lah. Kemudian kita ada laporan, format laporan, maklumat syarikat, maklumat peralatan dan juga senarai kategori yang betul. Okey. So semuanya memang kamu dapat markah dengan senang lah. Cuma hari tu cikgu cakap kepada yang uh, ikut sebiji macam contoh. Mungkin kamu tak akan dapat markah yang tinggi. Paling tinggi pun mungkin dalam 80% ataupun 85%. Okay, bergantung kepada macam mana kamu lukis. Sama kamu lukis dengan kemas ataupun kamu lukis dengan cantik kah. It depends lah. Cikgu akan tengok dan juga cikgu akan refer juga dia punya rubrik permakahan. Okay. Semua, kalau semua lengkap, memang dapat uh, markah 80 ke 85%. Okay. Di antara itulah range kamu punya markah sebab kamu ikut contoh. Okay. Kalau ada penambahbaikan daripada contoh, uh, kamu akan dapat 90% dan ke atas. Ya okay. Itu adalah syarat untuk amali. Lah. So, tolong buat amali bagi yang belum. Okay. Sebabnya markah dia adalah 50%. Okay. 50% dia sangat besar. Uh, maksudnya dia lebih setengah daripada kamu punya PB. Okay. Markah PB kamu adalah 70%. Yang teori hanya 20%. Yang amali adalah 50%. So kalau kamu dah siap amali 50%, lepas tu kamu dah siap uh, quiz 1 dapat 100%, kamu dah dapat 55 markah per 6 70. Itu pun dah tinggi. Okay. So, harap semua dapat lengkap. Okay. Bagi yang dah lengkap, tahniah. Uh, very good effort. Sangat bagus. Cikgu tengok pun uh, hasil kerja pun sangat bagus. So, harap-harap kawan-kawan yang lain dapat uh, apa ni, ikutlah. Okay, ikut dan siapkan sebelum kita bersemuka pada bulan 9 nanti. Okay, and then apa lagi? Um, cikgu rasa itu sahaja. Okay, sebelum tu cikgu nak tengok siapa yang hadir. Okay, hanya enam orang yang hadir. Sekejap. Okay, mungkin yang lain tu ada problems. So, uh, walaupun kita dah hampir ke penghujung semester, dah hampir ke apa ni, dah hampir ke exam, tapi cikgu harap kamu masih datang kelas macam biasa lah. Okay, selagi uh, masih PDPR, selagi itulah kita akan berjumpa dekat Zoom. Okay, kecuali kalau ada sekolah baru ataupun ada arahan baru, yang membolehkan kamu untuk balik ke rumah, balik ke asrama ataupun pergi ke sekolah, pergi ke college and then kita akan berjumpa secara face to face lah. So face to face memang hari tu masa kalau kamu ada ikut pemufakai pemufakatan kan dia ada cakap uh, tarikh tarikh memang kita tak tahu mungkin akan bulan 9. KD di di, di di sekarang ni dia punya tarikh adalah satu hari bulan 9. Ataupun dua. tak pun tak pasti. Which mean. Hari hat tu. Kamu kena balik. Balik KV. Yang asrama. Dan hari Isnin tu. Kita akan sekolah. Macam biasa. Ataupun. Uh, ataupun. Kalau kes. Masih teruk lagi. Kita. Still ongoing. To PDR. Tapi. Dia punya. Uh, dia punya. LPM ada bagi tahu ataupun pengurus ada bagi tahu kita memang ada sesi bersemuka sekejap sebelum PA teori. Okey, sebelum PA amali dan PA teori lah. Tapi masa PA teori dan amali tu eh, sebelum masa tu adalah untuk kita selesaikan amali sahaja. Okey. So bagi yang dah siap, kamu dah boleh lega, kamu dah boleh relax. Okey, dah boleh apa ni? tak perlu risau dengan PB lah kamu just datang sekolah dan tunggu untuk exam sahaja tapi bagi yang belum selesai PB memang kamu kena struggle lah okey cikgu harap memang cikgu harap-harap sangat dalam hari ni kamu boleh lengkapkan okey ah dia kita punya PB sebab very simple kan sangat simple cikgu pun dah bagi jawapan so kamu kena rajinkan diri kamu untuk buat dan hantar kepada cikgu okey so cikgu tak nak cakap panjang lagi sebab kita pun dah selesai. Okay, cuma minggu depan uh, kita tak tahu apa berlaku minggu depan kan, tapi uh, masih macam biasa kita akan ada kelas. Okay, hari Isnin, 9 hari bulan 8. Okay, mungkin kita lebih kepada Amali ataupun cikgu akan ulang kaji Amali PA lah yang macam kita buat uh, guna live wire software tu. Okay. So bagi yang ada laptop, boleh standby laptop lah untuk kita buat live for you sama-sama. Okay, cikgu rasa itu sahaja. Okay, sesi ni pendek. Mungkin dalam kita start tadi 2, 4, 2 lebih kurang 2.40 kan sekarang 3.12. Okay, lebih kurang setengah jam lebih lah. Okay, sebab kita pun dah habis topik. Cikgu just nak uh, apa ni? Ting apa ni fokuskan kepada PB sekarang. Okay. So cikgu rasa ada apa-apa soalan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. So, uh, terima kasih kepada yang sudah datang pada petang ni. Walaupun dalam kuantiti enam orang sahaja dalam kelas ni. Tapi, uh, effort kamu sangat baik. Okay. Cikgu rasa kamu memang student yang sangat baik. Okay. Sebab uh, kamu memang sentiasa datang dan respon kepada cikgu. Okay. Harap dapat kekalkan sehingga akhirnya lah, akhirnya PDPR kita ni. Okay, dan uh, semoga semua orang dalam keadaan sihat lah. Okay, cikgu rasa itu sahaja. Cikgu akan, apa-apa cikgu akan inform dekat WhatsApp dan kita akan jumpa lagi minggu depan. Okay, itu sahaja. Thank you everyone. Terima kasih cikgu. Okay. Kasih. Okay. Okay. Alright.